bersama dengan rakan-rakan pendengar melalui program MTech. kembali bersiaran bersama dengan kita tak lain dan tak bukan yang bahagia Datuk Engineer uh, Muhammad bin Dalib berada di Konti. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Apa khabar Dik? Baik alhamdulillah. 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 So, salam satu Malaysia. Salam kepada semua peminat-peminat dan salam kepada pendengar-pendengar peminat setia MTech setiap hari Isnin jam 3.15 petang hingga 3.45 petang. Kita bagikan tip-tip kepada mereka, kepada kalau nak tanya boleh juga hubungi kita hmm. Dan kita ada juga ikim FB So pilih yang mana anda suka Dan untuk kita layan ni Kalau kita tak layan Jangan marah kerana kesempatan masa So kita tak mau cerita banyak-banyak Hari hmm. ni kita nak cerita berkaitan dengan Wheels Roda Ada macam-macam roda Macam-macam ha? roda Tapi pada roda pada kenderaan Roda pada kenderaan bererti roda tayar, roda steering. Kalau kita nak cerita pasal roda pada enjin, dia macam-macam ada. Tetapi dua roda ini yang paling penting untuk menyelamatkan nyawa, untuk menyelamatkan masa, untuk menyelamatkan keadaan dan juga bergantung kepada pemandu. Bagaimana pemandu itu memandu kenderaannya. Adakah dia memandu secara normal, secara agresif, secara stres. Dalam tiga perkara ni kalau kita buka cerita, tiga jam pun takkan habis. Kerana sikap manusia yang bernama manusia, dia akan berubah-rubah. Sebab dia punya nafsu. Nafsu nak laju, nafsu nak potong kiri, nafsu nak potong lain emergency. Macam-macam nafsu ada. Tak mau lambat, nak cepat. Tetapi adakah mereka-mereka ini tergulung di dalam golongan-golongan orang yang arif tentang pemanduan? Adakah mereka-mereka mereka ini yang mengetahui undang-undang tetap undang-undang kesalahan jika ditangkap memang tiada maaf untukmu. Tetapi pegawai-pegawai pengangkutan, pegawai penguatkuasaan tak sampai pun 10,000 orang seluruh Malaysia. Campur JPJ, campur trafik, campur local authority tak sampai 10,000. Kereta hari ini yang didaftarkan adalah 2.25 juta. 22.5 juta kenderaan tetapi kenderaan yang aktif yang gerak selalu yang rotek dan cukai jalannya sentiasa hidup, hampir 18 juta dan pemandu di dalam negara kita hampir 9 juta jadi ini yang saya nak tekankan kepada pemandu-pemandu di luar sana, memandulah dengan dua roda yang menyelamatkan nyawa dan harta Yeah. dua jenis roda dua jenis roda yeah. roda yang pertama adalah roda tayar mm -hmm. tu yang pentingnya kalau kita nak memandu kita kena tengok tayar kita mm -hmm. tayar kita tu berisi angin betul mempunyai bunga atau tread atau dipanggilkan melebihi 1.6 mm maknanya belum kehausan sama ada kehausan sebelah kiri sebelah kanan tengah tak kiralah dia adalah tayar penyelamat nyawa dan harta betul okay roda yang kedua adalah roda steering. Steering ni ke kiri, ke kanan dan biasa. Biasa tu normal lah. Jadi dalam dua roda ini, kedua-dua ini paling penting untuk menyelamatkan harta dan nyawa. Harta tu yang mula-mula impact. Dan nyawa kedua impact. Andai kata kita tersalah memberik, kita tersalah memutar steering, kita tersalah ni dia akan pergi ke bawah kenderaan dan nyawa-nyawa sekali ke go to Paris Tahu ke Paris tu apa ti? Ke Paris lah Ke Paris lah. Ha, Jadi jangan biarkan diri anda di dalam golongan tersebut hmm. Jadi kenapa dan mengapa dua roda ini amat penting kepada sebuah kenderaan Roda yang pada steering, kalau kita perhatikan Dia adalah bulat hmm. Ada yang segi di bahagian bawah tetapi dia bukanlah bulat seperti uh, geomagnetik yang tulis kosong ya. Yeah. Bulat, dia tidak sebulat itu. Yeah. Ha, dia dipanggilkan bulat. Ha, ha. Jadi kalau kita memegang steering, jangan kita suka memegang lain daripada kita ambilkanlah jam 12 depan kita, mm. 6 di badan kita, kiri pukul 3, kanan pukul 9. Betul? Jadi kita ikut. Ah ha. betul. Nah, Jadi kita pusingkanlah jam tu kita tengok ya. Kita perhatikan, imajinasikan jam di depan kita. Dan yang kita pegang adalah steering wheel atau roda steering. Tangan kanan mesti berada di tempat nombor tiga. Mm. Dan nombor kiri mestilah di nombor sembilan. So waktu rehat boleh tangan kanan pergi ke jam empat mm. atau jam lima. Ke bawah lah. Ke bawah. Ha. Itu waktu rehat. Okay. Waktu memandu dalam leisure. Dalam relax. Tak ada tertekan nak balik kampung. Pasal saya ni budak kampung. Budak kampung jasin. Jadi budak kampung terhentang lah kan. Jadi kalau kita pegang tangan kiri... Mm -hmm. ...nak rehat... ...kita akan pergi ke angka tujuh dan napan. Okay. Hmm. Bukan sebelas. Bukan dua belas. Bukan satu. Kenapa? Kenapa? Karena waktu kita rehat tangan ada di bawah Ada kalanya pemandu-pemandu ni lepas makan mereka letih hmm. tapi mereka memandu dia akan rasa seronok dibuai dengan lagu-lagu dan cerita lagi pada ikm fm kalau cerita mtech mungkin dia segar kerana mtech lain dari yang lain Aha. jadi dia akan relax terhayung hayul dan membawa kepada boleh tidur boleh terlena jadi mengantuk hmm. Jadi ini akan membuat bahaya Andai kata dia berada di tangan sebelas hmm. Atau tangan dua Jam dua kanan sebelas kiri Apabila dia mengantuk punya tangan akan turun ke bawah wow. Ini akan hmm. cepat memudahkan kenderaan itu bergerak Ke kiri atau ke kanan Siapa yang perasan kenderaan seperti ini? Belakang. Orang yang belakang hmm. Ada kali orang yang belakang bijak Membantu mm -hmm. Eh, kereta depan ni dah terhuyung hayang Dia akan pergi dekat-dekat Dia akan tekan Ping! Tekan horn Sekuat-kuatnya so, Main dekat-dekat tu kat belakang lah Belakang, belakang Tekan, belakang tekan lah. horn Pengen Dia terperanjat Eh, gila punya kereta Biar dia marah Tetapi tujuan kita Tujuan kita yang penting Tujuan kita nak Tengok Dia mengantuk Ada kali dia akan angkat tangan mm -hmm. Terima kasih kau menyedarkan aku dia. Hai jadi apa yang saya nak katakan secara langsung Adalah lebih baik Kalau berkadar sedemikian Rehatlah 10 ke 15 minit mm. Jangan teruskan perjalanan Ini mengundang kecelakaan Tetapi pentingnya tujuan steering ini Adalah untuk kita mengawal Kalau kita terlebih ke kiri Terlebih ke kiri Tangan kita daripada 3 Pergi ke 2, pergi ke 1, pergi ke 12 Itu ke kiri ya mm. Kereta akan pergi ke kiri Kalau terlebih dipanggilkan oversteer ke kiri ya. Ke kiri. Bila oversteer berlaku, terutama di dalam hujan atau jalan licin, ini akan menyebabkan gelincir golonso yang paling pantas. Jadi cara memberik, janganlah kita memberik secara mengejut. Bila kita cara break secara mengejut kereta ni akan mudah berpusing berpusing kerana sistem brake yang ada pada semua kenderaan yang berada di atas jalan raya kenderaan ini di brake hadapannya melebihi had daripada brake belakang dia, kalau kita persentiskan dia, dia adalah 65% di bahagian brek depan, mm. 35% di bahagian brek belakang. Tetapi tidak 100% sebenarnya. Dia hanya 60 saja. Yang 5 tu dia punya pressure brake daripada uh, dalam pipe-pipe ni dia mm. akan golonso dia akan hilangkan sekejap. Mm. Pasal semua minyak liquid ni, dia panggilkan brake fluid yang akan sampai kepada piston untuk menolak piston ini keluar dan menggerakkan brake pad, menyepit brake disc supaya memperlahankan keadaan tetapi dia disegah, dia dipaksa secepatnya. Terkejut. Terkejut dia. dia. Jadi bila dia terkejut, dia cengkam kuat, kereta akan berpusing. Jadi di sinilah untuk kita me memerlukan relax, cool supaya kita bila kereta di golongso je ke kiri, kita jangan cepat-cepat untuk memberikan dia dipanggilkan normal steers. Balik-balik kepada kepada nasal ikut atas jalan. Tak boleh. Bila dah under, over steer, nak pergi kepada normal steer. Tak boleh. Lagi pada over steer, mesti masukkan dia kepada under steer. Tujuan hmm. dia mestilah untuk memperlahankan kenderaan ini. Baru kita capat, Baru kita tekan brake. Hmm. Andai kata kita bijak, kita pandai mengawal kenderaan kita boleh menggunakan dua sistem brake dalam satu masa dua sistem brake ya yeah. yeah. dua sistem brake ni bermaksud brake yang kita tekan yeah. itu adalah hydraulic system mm. brake yang kita tarik dengan tangan itu adalah mechanical system mm. kalau yang tekan button sebagus kereta dia tekan button ya mm. nampak gambar P ada gambar bulat tekan dia button lampu menyala dia pakai actuator electric handbrake system bila pakai kereta brake and brake system bila kita tekan waktu dia gerak dia tak mau berfungsi. Dia tak akan dia, tak akan ada. Dia tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Tak akan berlaku. I, tetapi kereta ini ada ESP. Kereta ini ada side slip impact device. Dia akan tidak akan berpusing. Bila dia berpusing, kereta ni akan jadi gendah. Sebagai contoh, kalau kita... Ni bukan nak promo eh. Bukan nak promo. Kita Kalau kita tengok contoh kereta yang paling kecil sekali Yang paling murah sekali Kereta ni semua ada Ada kereta Proton Iris Iris ha, Dekat Iris Siapa yang mempunyai miliki Iris Tengok ada tulis perkataan ESP Tekan lama-lama Dia menyala Tekan perlahan Dia padam Tekan perlahan Dia takkan menyala ha. Jadi kereta ini Bila dia berpusing je Dia berhenti sendiri Ah, ha, itu kelebihan kerana dia akan mengawal elektrik ke, ke CPU electronic control unit akan mengawal sistem transmission dan juga sistem kenderaan hmm. di mana sistem ini apabila kereta tu mengur, mengur, apa, mengur, Mengurang Mengurang apa mengur glonso atau mengurangkan kalau decrease angle gradient hmm. dia akan break sendiri dia akan memperlahankan sendiri jadi kita tak tidak perlu panik lantaran itu kita dapat mengawal kereta kita hmm. ha walaupun dia berpusing dia akan cengkam tetapi kena apa jangan terjadinya panik. Andai kata kita menjadi panik Ini akan mengubah keadaan situasi Atau orang yang ada di dalam kenderaan ini Menunjukkan bodi dia bergoyang Aduh weh weh panik macam roller coaster Ini akan membuat menambahkan lagi momentum kepada kenderaan tersebut ha, Jadi baiknya apabila berlaku je ini mm -hmm. Pemandu mesti jerit Aku break orang kat dalam semua diam. Ah ha, jadi inilah akan menyelamatkan. Itulah yang kita nak cerita kalau nak cerita panjang Yeti yeah. nak cerita pasal dua roda ni macam mana nak selamat lagi Untuk itu kita nak juga melayan kawan-kawan kita yang yeah. telah menghantar di FB ni kan yeah, ha so kita beri peluang jugalah jadi kalau nak bertanya nak apa nak, me nak mengetahui berkaitan mm -hmm. apa saja hantarlah terus kepada FB kita ya yeah, facebook ikim fm dan juga di talian di Poli. talian kita hmm, di 03 6205 1500 Aha. dan di sms insyaallah, betul. InsyaAllah. kita nak raikan dulu kita um, raikan um, daripada um, Daripada sahabat kita. Nah, daripada sahabat kita ni, penat Di oh, dia ini. tulis so kita layan juga dia. Uh, daripada Wan Zainab Ismail ni Datuk kata kereta 10 tahun kalau tak panaskan enjin cepat mati. Kerana uh, Suara Aerobik ada selalu servis takut nak long distance. Apa sebenarnya nak digantikan takut kena Kelentung pula. <laughs> <laughs> kalau kenal workshop, kalau workshop yang biasa pergi tu hmm. tak yah risau memang akan dapat dia akan bagi explain. kereta yang 10 tahun ni kalau lagi pada baru mm -hmm. kita pakai hingga 10 tahun dia jangan risau jangan jangan risau kereta ni memang dia dengar cakap kita tetapi kalau kita pakai baru 3 tahun baru 5 tahun sepa, uh, kita orang yang kedua mm -hmm. atau orang yang ketiga mm -hmm. atau lebih daripada tiga kalau lebih daripada tiga paling bahaya lebih daripada tiga... Jadi kena check betul-betul... Pasal kereta ni dah berusia sepuluh tahun... Uh -huh. Kalau orang yang kedua boleh tahan... Tapi kalau orang yang pertama... Lebih dia baru beli... Kereta ni dia bagi tahu... Dia bagi tahu... Nak pening kepala dia bagi tahu... Nak sakit dia bagi tahu... Dia takkan mati tapi jalan. Uh -huh. Dia sampai ke rumah... Lepas tu dia tak boleh start... Lepas ha, tu dia mengagam... Ha, jadi... Kalau yang sepuluh tahun ni... Kereta dah berusia sepuluh tahun... Yang pertama sekali... Kalau pandai lah... Pagi-pagi uh -huh. nak start... Tak payah ramai-ramai Seorang pun tak apa Tapi Janganlah temp Exhaust pipe Yang ujung tu Yang dekat belakang kereta tu hmm. Menghala ke pintu rumah Jangan eh? Jangan Jangan. Hmm. Jadi dia keluar ke lapang Sebabnya ke tempat lapang ni Mudah untuk kita melihat hmm. Okey Kita pun start Jangan tekan minyak Kalau dah Diajak tekan minyak Terpaksa tekan lah hmm. Untuk dia hidup Bila dia hidup aja Terus pergi ke belakang Jangan lambat Lambat nanti takut Tak nampak ya cepat-cepat ha, pergi belakang tengok asap yang keluar mula-mula tu berwarna putih dekat lepas tu dia ada recekkan naik. Mm -hmm. Kalau kita ada A4 mm -hmm. kertas putas warna putih mm -hmm. pergi letakkan dia jarak dengan exhaust pipe tu lebih kurang 6 inci ke 10 inci mm -hmm. ataupun terus dia satu kaki ya. Mm -hmm. Kita letak dia kalau kita tengok dia 250 mm eh. Ya. Mm -hmm. Kita letak zoom zoom betul tengok dia tolak dia ...akan menolak kertas ni kan. Lepas dekat kertas tu akan meninggalkan titik-titik hitam... ...putih dan juga uh, apa kertas macam jadi kembang. Uh -huh. uh, putih tu maksudnya putih air lah. Ah, putih air. Uh -huh. ha. Dia akan nampak pada kertas A4 tu berwarna putih... ...akan uh -huh. nampak perbezaan. Dia ada warna putih, air kat melekat, titik-titik hitam... ...lepas tu macam uh, minyak meleleh kita goreng pisang. Uh -huh. ha. Goreng pisang, bila kita letak goreng pisang atas paper uh -huh dia akan jadi apa? kembang. kembang macam dia. tu. ha jadi kita akan tengok bila kita tengok biarkan kertas putih itu hmm. lebih kurang dalam uh, 10 minit dia akan kering. Kalau ada tempat panas lagi senanglah. Kita jemur dia dia cepat kering. Yang tinggal kat situ apa? Jika air, air dipanggilkan wiper hmm. H2O. Bermakna paper tu akan nampak macam putih saja Besi tapi lah. dia kembang bersih hmm. tapi dia dah kenai hmm. Macam biasanya bekas kenai. Bekas kenai kalau titik-titik hitam itu adalah karbon, dia tidak berubah. Dia hanya titik-titik-titik. Tapi kalau dia berminyak, dia akan kembang minyak seperti minyak goreng pisang tadi. Hmm. Dia akan kumpul ke kat situ. So, bila dia dah berminyak, maknanya kereta kita tu balsil. Dia, perlu dipanggilkan top overhaul. Bukan general overhaul. Hmm. Ha, kalau kereta dah umur 10 tahun. Tetapi dekat sini, uh, Wan Zainab Ismail ni, dia tidak mencatatkan berapa ribu kilometer. Uh -huh. Kalau tak sampai 10, 100 ribu kilometer, ah, apa nak pening kepala? Tak payah susah. Uh -huh. Kalau kata bawah lagi 150 ribu 10 tahun, lagi tak payah pening. Uh -huh. Jadi dia uh -huh. hanya perlu kalau kata 100 ribu... Perlulah tukar timing belt, tukar aku tu. RM150,000 bolehlah start pergi ke top overhaul. Hmm, major. Ha, ha. Lebih 150000 barulah major. Oh. Ha, betul kalau kata nak major, nak pergi general overhaul lagi baik. Hmm. Ha, jadi akan menambahkan usia kereta ni. Ya. Hmm. Aha. Lagi dan lagi soalan. Okey, teruskan kita lagi kita yang kita keduanya. Uh, daripada Susan Musafir kata, bagaimana dengan teknologi BMW kata? Kereta-kereta luar negara ni uh, dilarang penggunanya untuk memanaskan enjin sebelum bergerak. Betul ke macam tu? Aha, tidak. Dia, kereta ni mana-mana pun sama. Tak kira kereta ni. Dia memang teknologi otomotif ni worldwide. Serupa tetapi tak sama. Serupa. Tapi tak sama. Apa yang serupa? Apa, apa yang, yang, tak ya? serupa? Apa yang sama? Jadi yang serupa dia kereta. Ya. Kalau bentuk dia memang kereta. Bila dia bergerak je jalan je empat roda je. Isi dua orang ke? Isi empat orang ke? Isi lima orang ke? Dia kereta. Kalau dia isi enam orang, dia van. Dia bukan kereta. Ha, kita cerita pasal kereta kan? Ha, jadi, bila dia punya perbezaan yang sama tu dia kereta. Kalau dia yang berbeza, dia adalah performance. Okey, kalau kereta tu kecil, ke Kecil Performance dia boleh macam kereta besar ke? Tak lah ha, Itu sebab Bagi mereka yang Berkemampuan Mereka akan beli kereta sisi yang lebih besar Supaya dia tak payah penat-penat Kalau kereta 1,000 sisi Balik ke Melaka Balik ke Jasin eh. Dengan kereta 1.5 Balik kampung juga Kereta 2,000 sisi Balik kampung juga Kereta mana yang paling banyak makan minyak? 2,000 lah Salah Eh? Okay Salah Kereta paling kecil lah pakai minyak. Aku paling banyak makan minyak? Betul. Sisi yang paling kecil. Kerana dia nak ikut kereta sisi yang besar. Kereta sisi yang paling besar sampai kat kampung hanya 45 minit ataupun 1 jam. Uh -huh. Kereta yang kecil nak buat 1 jam suku. Jadi dia terpaksa laju. Oh sebab dia tekan minyak. Dia tekan minyak. Jadi uh -huh. kereta yang 1.5 dia kena. Jadi kereta tu semakin kecil sisi dia semakin kuat lah penggunaan bahan bakar. Jika dia nak cepat sampai. Hmm. Itu sebab uh, hasrat kerajaan sama ada proton direka dihidupkan di dalam negara kita ini. Untuk hari ini, pagi tadi ada dekat Kuala Lumpur, nanti malam ada dekat yang paling jauh. Kat mana yang paling jauh? Kat Kelantan. Ada malangkan kat Kelantan. Walaupun dia kecil. Jadi, jangan hairanlah jika motor yang paling kecil itu pun, pagi ada dekat Kuala Lumpur, dua hari lagi ada dekat yang paling jauh dalam Malaysia Dia akan pergi mana-mana Dipanggilkan kenderaan Kerana usia dan faktor hmm. Ada tak orang yang berusia 50 tahun Nak duduk atas motor kecil Nak pergi Penang Ada tak? Tak ada ah, Tak ada lah Patah pinggang dia Tapi orang yang 50 tahun Duduk motor Motor yang paling besar dia, Untuk pergi ke Penang Satu jam lebih Dua jam juga sampai Ini dia rasa feel Itu yang berbezanya hmm. Mereka mampu memilikinya hmm. Ah ha, Itulah Berbeza hmm. ya Okey jadi... Untuk teknologi kereta ni... Untuk panaskan enjin sebelum gerak ni... Semua... Termasuk orang... Manusia... Sedang tidur... Bangkit cepat-cepat... Kerana nak pergi ke toilet... Setiap malam dia akan lakukan... Setiap malam dia bangkit je terus dia bangun... Pergi terus pergi toilet... Pergi ke mana... Setiap malam... Orang ni usia dia akan jadi... Terseksa lah... Kerana dia akan dapat berbagai-bagai jenis penyakit... Kerana... So waktu kita tidur Otak kita berada di mana? Rehat eh? Rehat dan dia landing sama flat dengan badan ah, kita Kedudukan dia Kedudukan dia Bila kita bangun kita terus gerak Dia punya darah blood, jantung duduk kat mana Nak hantar untuk aktif dekat mana Memanglah kita masa muda laju je semua boleh dapat cepat Tapi bila usia meningkat dia akan mula efek Jadi orang macam ini macam-macam akan dapat Super macam kereta Start start jalan Start start jalan Dia akan cepat Lagi cepat tidur lah Kereta tu Jadi kita start dia Warm up kan dia Bukan berarti 5 ke 10 minit Sampai setengah jam nak warm up Itu bukan kerja lah Cuma perlu menantikan Room temperature Engine condition Yang berada di dalam negara kita Kalau dia dekat England lain Dekat Malaysia lain Dekat Malaysia Hanya perlu menunggukan 40 degree Celsius saja. Barulah kenderaan boleh digerakkan. Kerana ini adalah room temperature engine untuk negara kita hmm. Kepanasan negara kita sesuai dengan 40 darjah Itu sebab Proton uh, mengeluarkan kenderaannya Ada uh, meter dipanggilkan temperature gauge hmm. Siap dengan logo 50 degree Celsius hmm. Jadi dia 80 degree Celsius, 90 degree Celsius 120 degree Celsius overhead hmm. ha, Jadi boleh nampaklah meter ni ha, Kereta jenama macam BMW ni memang ada lah ha, Jadi tak payah susah tak payah risau Tengok je Needles Jarum tu Mengusik Atau menyentuh je Dekat angka 50 -nya Bawah uh -huh. Dah boleh gerak Jika tak ada Dia bukan takkan C uh -huh. Lebih je kepada C Touch je line Dah boleh gerak dah uh -huh. Itu adalah 40 degree Celsius Tak lama mana pun Sebenarnya Datuk ya Tak ada tak, tak, tak. tak Hanya sementara Sekejap je uh -huh. Jadi kalau kita nak bangun Pergi ke toilet Kita tak boleh bangun Tak boleh terus gerak Jadi kita bangun Duduk, duduk dulu Tak perlu lama 15 saat Ataupun setengah saat 30 saat Hmm uh -huh. Dan duduk sekejap Sampai kita bangun lah Kita pergi Jadi dia ada step Ada step-step dia mm hmm. Tampak dia untuk menjimat Atau menyelamat Atau memberi kesihatan yeah. Serupa pada kenderaan yeah. Memanjangkan hayat kenderaan anda. Yes Memanjangkan oh. hayat kenderaan ya, yeah. Seterusnya so, Soalan daripada saya Khalifah Dia kata uh, Guna kereta Wira Masalahnya lampu Lampu uh, Check engine tu menyala Bawa kat bengkel Pomen kata tak ada masalah Apa penjelasan <laughs> tu memanglah ini orang yang prihatin hmm. sebab dia perhati selalu dekat panel dashboard ada orang terlupa nak tengok tu yang kereta berasap-rasap tu tak, ha, tak dia tak tengok dia tengok depan ni, dia takut nak tengok dekat panel dashboard sedangkan hmm. perlu tengok setiap satu minit hmm. satu minit jeling je nampak ada lampu nyala tak? tak ada jalan lah jeling je bukan seperti tengok panel dashboard tu ha, sebab itu juga semasa, semasa memandu hmm. chairman pandang belakang bahagian tengah Center rear view mirror Yang tengah tu Perlu dilihat Setiap 15 saat Kalau berada di atas highway Setiap 30 saat Kena lihat Itu sebab kalau kita perhati kereta hmm. Mesti kereta ada cocok kereta Betul Kereta depan jalan Dia hege-hege Kereta belakang datang laju Sebab dia tak tengok belakang Lepas tu dia marah Oh polong kereta dia Kawan tu pakai Tak tahu kereta apa ha? Kereta tengok berapa ribu sisi dia Berapa dia bayar lotek tak apalah, bagilah dia laju. Kena saman dia kena saman, bukan you kena saman. Kenapa you nak duduk blok dia kan? Ha, kereta you kecil, you duduklah tepi-tepi. Ini yeah, kereta takut, kecil. Dia takut-takut dia kesakaran lintas. Ya, yeah, itulah yang berlaku. Jadi, untuk saya Khalifah ni, kalau cek enjin yang menyala tu, dia ada dua, ya. Mm -hmm. Yang pertama sekali, cek enjin tu benda minyak. Bila kita dah cek minyak-minyak betul, kita cek lagi, dia punya fuel filter. Yeah. Okay, fuel filter, air filter dengan... Oil filter... Ketiga-tiga ni bunyi seru... Benda sama filter... Penapis... Tapi kerja tak sama... Hmm, satu... Ha, satu tapis angin... Hmm. Satu tapis ha, minyak... Satu tapis pelicin... Ha, minyak tu minyak bahan bakar... Kerana... Di dalam campuran itu... Ada mengandungi air... Hmm. Jadi... Oil... Fuel filter ni akan tapis... Kalau di dalam angin... Dia menapis sabuk... Hmm. Ha, das sabuk untuk memberikan angin yang bersih 100% masuk ke dalam ruangan enjin. Tetapi kalau check enjin menyala, kemungkinan oil filter itu, oil filter penapis minyak pelicin ini dah penuh atau tak berfungsi ataupun dia short terpaksa pandang serupa tetapi tak sama. Dia bukan genuine part. Ha, alat ganti tulen tu penting. Jadi kita kena kenal. Kat sini kita ni duk bercakap dalam radio kan. Tak boleh nak tunjukkan macam mana gambar jangan bukan genuine part dengan genuine part pada. Tak apalah nanti kita masuk TV lah kan. Okay. Ha, kita tunjuk ha, ni bentuk-bentuk rupa bukan genuine part lah. Kalau ada rezeki lah kan. Okay. Ha, tak apa. Jadi perhatikan yang elok, elok. Kalau betul dia masih lagi menyala, okay. kena cari kedai yang mempunyai komputer. Nama komputer tu dinometer. Jadi dia akan pergi kerana kereta Proton Wira Kalau Wira yang first batch Mungkin tak ada Wira yang second batch dengan uh, elevation Dengan uh, special Wira uh, Dia panggilkan ada 4, 5, 6 model Wira Yang memang dah fuel injection system Dia menggunakan ECU program Yang itu memang ada check engine Senang saja pakai the meter laptop Dia akan masuk check Dia guna dynamometer Dia akan padamkan Ah, ha, kalau semuanya elok. Ah, ha, ya. ha, jadi senang. Jangan risaulah. Itu ha, boleh jalan lagi. Ya, ha, ha, Ainu minta nama alatnya. yes, boleh betul. Boleh tanya terus. Ya. Dan kita dah sampai hujung-hujung ni. Kita ada kurang lebih dua minit. Ha, mungkin di hujung ni kalau kita nak pakai simpulan sikit. Ha, itulah kan. Masa ni selalunya jealous pada kita lah. Dia sentiasa akan yang seronok tu dia akan memendekkan, yang tak seronok tu menanti membosankan. Ha. Tapi tak apalah kita dah dapat share juga kepada semua pendengar-pendengar di luar sana yang sentiasa menantikan MTech kan, kita cuba membantu apa yang terdaya yang kita kongsikan untuk dimanfaatkan So untuk itu saya ingin mengucapkan uh, salam kepada semua dan selamat berehat uh, dan teruskan apa yang anda rasakan anda seronok dan uh, berikan sesuatu yang terbaik untuk mereka. Bye bye jumpa lagi di hari dan waktu yang sama Assalamualaikum